Ambil biar. Ayo. Stand, stand, tayo. Lari, Fazrul. Lari, Fazrul. Kenapa? Tak masuk blast. Sini, sini. Okay. Nak botol lah. Boleh tak? Invoker, your ego is yes. Ya, yeah, dah ada backup. Masuk sini lah. Tanya. Haa, ah, oi. Aku bagi dia makan tu. Jauh tu, sakit tu. Jauh tu, Fazul. Kau sedang mana? You apa? Kau sakit tu. Oh, oh, nice one. Baik, Fazul. Baik, aku sedang mana? Macam mana? Aku nak hati. Boleh tu. Saya ada mana tak lagi kan. Okey. Tidur, tidur. Kenapa? Oh. Ni boleh, boleh. Boleh, boleh. Nice one, nice one. Aduh, what? Tidur. Oh, okay, sakit. Ya, ni aku. Mati semua. Oh, nice. You can run from me, brother. Datang, datang. I mean it. Oh. Oh, dengan duit-duit semua. Eh, lagi. Bro, dapat kan. Baiklah, Bazul. Omni tak ada. Oh. Oh, bag kau, Bashir. Aku dah hini ward. Lagi jangan tak... Alamak, tak ada ni. Asin dia. Okay. Tak ada. You wanna fight me? Okay, mana? Oh. Oi, koyak terus ni, bro. Oh, dia lari, ya? Haa, itu turun! Kau tu letak mana? Ya, ni ya. Easy, baik. Cepat je. Tak boleh. Jangan bagi dia. Push bash. Allah, huh? Barang api yang ada. Sahabat. Ya, martabat. Angkat dia mana bot? Ya, martabat. Kenapa kau? Kau dustai hatiku. Kenapa kau dustai cintaku? Kau tipu aku lagi. Ui, ni apa benda tak ada color. Oh, ada. Air. Oh, ibu aku cem cia. Kau tipu aku lagi. Oh. Terharu awak macam ni. But Jack punya spin tu dah OP dia dah bro. Dia BKB. KB free.
Tata. Kau tipu aku. Mana? Wow. Woi, gila. Nampak macam. Kau bawah air. What? What? Tiga kencang tu. Oh, sempat. Ya, itu sempat. Alah, kali kita orang.